Hello, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Hari ni aku nak bercerita pasal sebuah filem klasik arahan Nordin Ahmad Ok, filem ni dah lama dah ditayangkan dekat TV Tapi aku tak terlintas untuk tonton Beberapa bulan ni aku rasa macam aku aku terpanggil untuk menonton filem-filem klasik Dan sebelum ni aku layan filem arahan Nordin Ahmad Tajuknya Keranda Berdarah So aku cari lagi lah apa benda yang menariknya pasal filem Nordin Ahmad ni Dan Uh, datanglah filem ni okay, dekat aku punya search tajuknya Sultan Mahmud Mangkat di Julang Ok, filem terbitan tahun 1961 Kalau tak silap Ok, filem ni berkisar tentang perkhianatan Cinta uh, Taat pada Sultan Dan bagi aku ini adalah antara masterpiece era itu Yang bagi aku oh, Menunjukkan bahawa era tersebut Sebenarnya kita ada cerita-cerita yang mantap, cerita yang best Tetapi sayangnya ketika itu zaman teknologinya belum ada Tapi bila sampai ke zaman sekarang teknologinya dah ada, penceritaannya pula biasa-biasa But that's fine, kita akan kembali cerita pasal Sultan Mahmud Mangkat di Julang ni Tapi sebelum tu kita intro So dalam filem um, apa ni Sultan Mahu Makan di Julang ni ringkasnya tentang uh Megat Sri Rama yang memang taat dengan apa ni bukan Megat Datuk Sri Rama ni memang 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 taat gila lah dengan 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 sultan. Okay, sultan memang percaya dia apa semua satu hari dia selamatkan satu kampung uh, yang di, uh, di di diserang oleh lanun lebih kurang macam itulah cerita dia dan dia akhirnya membawa pulang seorang perempuan bernama Anum. Okey Anum ni menjadi uh, diminati juga oleh seorang datuk ni yang bernama Tun Bijak Ali uh, Bijak Ali ni memang nak sangat ke Anom ni Tapi nak buat macam mana dia Anom ni menjadi milik Sri Rama Okey tak apalah selepas itu uh, Si Bijak Ali ni cuba sedaya upaya untuk membuatkan apa ni Sri Rama ni jauh daripada Anom Okey, dan sehingga kan sampai ke akhirnya uh, ketika itu Sri Rama macam tak perasan apa-apa lah dia tak tahu apa-apa tentang perancangan tu sebab dia, dia memang taat gila dengan Sultan Sultan Surubat ni dia akan buat dia akan buat dia akan buat uh, sampailah satu masa atau insiden yang paling aku tak boleh lupa lah selepas aku tonton filem ni insiden cempedak Uh, isi cempedak akan nangka akan nangka lah kot nangka lebih kurang macam tu lah okay, sampaikan sultan ni punyalah murka sebabkan Uh, si Anum ni mengidam so didapatlah dapatlah seulas nangka tu cepedak tu uh, dan kemudiannya sampaikan dibelah perut dengan Anum itu uh, so disebabkan itu bila si Uh, Bijak Ali ni berjaya lah Akhirnya me me Membuatkan Orang yang dia, dia, Tak dapat tu Meninggal Dan uh, Sri Rama pun Menderita Tapi apa yang berlaku Selepas itu uh, Sri Rama nak revenge nak revenge against sultan yang membunuh isteri dia dan dekat situ jugalah kita nampak yang sebenarnya politik sultan ini dalam filem ni benda yang bercakap pasal ni tentang mentaati perintah orang-orang uh, ternama benda tu macam wow aku aku memang senyum gila aku tengok filem ni macam filem biasa-biasa ya tapi message filem ni ialah tentang taat secara membuta tuli ataupun taat ikut yang baik ataupun tinggalkan yang buruk so benda tu menjadi satu persoalan yang di, di di sekarang dibincangkan dalam filem ni. Sekaligus membuatkan kita terfikir adakah tindakan Sri Rama dekat hujung filem tu betul ataupun sebenarnya salah. Nah, so bagi aku aku rasa tindakan itu uh, agak betul tetapi iyalah uh, akan ada orang yang still membela sultan walaupun sultan tu sedah telah, telah memang telah buat sesuatu yang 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 memang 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 terang-terang salah. Nah dan kebanyakan orang sebegitu. So banyak karakter-karakter dalam filem ni yang kita dapat tengok Yang bagi aku mempersoalkan kita sendiri Tentang uh, politik masa, masa sekarang uh, Tentang pemerintahan Tentang mentaati seseorang uh, Macam tu So movie ni memang one of the masterpiece from uh, Nurin Ahmad Cuma aku tanya tanya satu benda lah Aku perasan lah selepas menonton Keranda Berdarah Dengan uh, Sultan Mahmud Bangkat Dijulang Filem-filem Nordin Ahmad ni aku boleh kata agak seksi lah juga Sebab ada adegan-adegan berkemban ha, Dalam keranda berdarah lagi lah Memang berdarah hidung aa, Dalam aa, Sultan Mahmud Makat di Julang ni Agak light sikit Tapi ada scene-scene yang berkemban Yang bagi aku Agak disturbing jugalah untuk aku tonton Dalam sebuah filem klasik I mean that bukan disturbing sehingga kain Aku macam rasa teruknya filem zaman dulu Tak, dia macam okey kita tahu bahawa zaman dulu-dulu memang agak terbuka agak open dari segi penceritaan itu ha, dan bagi aku benda ni adalah satu benda yang agak menarik cuma aku tak tanya-tanya lah kenapa filem Nodin Ahmad sebegini dan walaupun cerita dia memang agak rare agak menarik agak bagus filem ni tak klise aku baru nampak dua dua ini baru dua filem lah selepas ni kalau hangpa kata ada lagi movie-movie Don Din Ahmad yang bagi aku Aku perlu tonton uh, ha, Recommend dekat ruang komen Aku akan cuba layan dan for me aku bagi filem uh, Sultan Mahmud Mangkat di Julang ni sebagai one of the best lah movie klasik okay, yang mana aku rasa aku sarankan kepada generasi-generasi sekarang untuk go and throwback balik filem ni dekat Astro Okay, aku layan film ni dekat Astro Aku tak tahu itu versi cut ke versi uncut ke apa ke Tapi versi ni pun memang oh, boleh tahan jugalah Dia punya scene-scene berkembang tu kan? dan, dan bagi aku benda tu adalah benda yang yang bunga-bunga sajalah Tetapi bagi aku kita tengok the whole message Tentang macam mana mentaati raja itu seharusnya ada hak dia uh, Mentaati raja, mentaati pemerintah men, dan, dan secara umumnya lah Mentaati seseorang itu sendiri ada hak dia Kita jangan terlalu Membuta tulian seorang Dan bagi bagiku, Wow Mesej ni sangat berat lah Memang sangat berat Dan aku sangat kagum Dengan Penceritaan filem ni Yang bagi aku Wow Modern dia Mesej itu sampai Sehingga sekarang Dan baru aku faham Kenapa orang selalu sebut Tentang filem Sultan Mahmud Mangkat di Julang Dan Aku sebenarnya dulu Ada satu pandangan Aku macam Kenapa Sultan Mahmud Mangkat Dan di Julang Aku faham macam tu Cerita ni di julang Takkanlah uh, Mangkat di julang Julang tu kan angkat Tapi rupa-rupanya Bila aku tengok film ni Baru aku faham Mangkat di atas julang Julang itu Ialah tempat yang uh, Raja dia angkat tu uh, So Julang itu bukannya Verb Bukannya kata kerja Tapi ialah kata nama Noun uh, So macam tu Wow, best lah. Aku nak tengok balik filem ni. Tapi aku recommend dekat hampa layan filem ni. Best, sangat best. Okay, dan aku rasa itu sahaja review ringkas aku berkenaan dengan filem uh, Sultan Mahmud Bangkat di Maafkan aku kalau aku tersalah sebut nama karakter ke apa-apa. Tapi, yelah. Aku recommend movie ni. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.